Itulah berita paling mengejutkan Malaysia hari ini. Teruk terjejas banjir penduduk Taman Sri Muda saman pihak berkuasa. Berita sepenuhnya, mangsa banjir di Taman Sri Muda Shah Alam akan memfailkan saman berhubung pengabaian pihak berkuasa susulan banjir besar yang mengorbankan 9 nyawa di kawasan berkenan selain menjejaskan hampir 4,000 penduduk bulan lalu. Tindakan saman itu menamakan Majlis Bandaraya Shah Alam, Jabatan Pengairan dan Saliran, Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA, Kerajaan Pusat dan Kerajaan Negeri Selangor. Peguam Sakat Pretaj Singh San Hon Pal berkata, kira-kira 40 penduduk dari Taman Sri Muda sudah menunjukkan minat terbabit saman dalam proses saman berkenan. Katanya, intipati saman terbabit berhubung pengabaian selepas mengambil kira agensi kerajaan mempunyai tanggungjawab menjaga rakyat Selangor termasuk menyediakan sistem pengairan baik selain mengambil tindakan secukupnya berhubung bencana. Mana-mana mangsa, penduduk, peniaga atau sesiapa sahaja yang terjejas dengan banjir di Taman Sri Muda, dia lulukan katanya. Sekurang-kurangnya 25 mangsa banjir di Selangor terkorban dengan kebanyakan kematian berlaku di Shah Alam. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, sila tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.